Sejahtera para hadirin, kepada semua subscriber saya dan viewers, selamat berjumpa di YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi kita boleh tengok di papan putih WhatsApp saya 019 7878 299. Buku saya sudah siap memang dan sudah dihantar ke pihak pencetak, tetapi mereka perlukan masa untuk mencetak semua buku, dan saya anggarkan hujung bulan ini ataupun awal bulan depan, pasti selepas Hari Raya Puasa. Jadi kepada sesiapa yang telah menempah buku saya, sila tunggu dan sabar menunggu. Sabar tunggu. Dan kepada yang belum atau tidak menempah buku saya dan ingin membuat demikian, kita masih ada masa. Sebab saya ada cetak lebih daripada yang diperlukan. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku saya sekarang juga, sila WhatsApp kepada saya dan beritahu saya berapa naskah kamu inginkan, dan saya akan buat persediaan untuk menghantar buku ke rumah kamu. Jadi sebaik sahaja saya hantar buku, saya akan buat naik video-video dan saya akan mengajar di video mengikut buku saya dari bab yang pertama hingga ke akhir, dan kamu boleh ikut, boleh menonton video saya dan tengoklah dalam proses kamu membuat latihan sama ada kamu memahami atau tidak, betul atau salah. Kalau salah, mengapa? Dan bagi saya sangat penting kamu beli buku itu, kamu habiskan, jangan separuh jalan. Saya bimbang juga ada orang yang membeli, sebab waktu membeli berasa panas buat, tapi separuh jalan seperti kita kata dia tidak ada motivasi lagi, jadi dia berhenti di separuh jalan atau dia putus asa dan sebagainya. Oleh itu saya akan cuba memastikan bahwa semua orang ikut dari bab 1 hingga ke akhir bersama saya. Dan apabila kamu sudah habis buku ini, maka kamu sudah ada asas yang kukuh, dan dari sanalah kamu boleh maju, boleh marah ke depan. Okey, baik. Sedikit tentang diri saya. Saya tidak pernah membuat kerja yang kedua, hanya mengajar. Jadi mengajar di Singapura 2 tahun. Lepas itu saya balik ke kampung saya di Bukit Metajam, ajar di sekolah menengah di sana. Dan kebanyakan masa saya dihabiskan di Sabah. Jadi di Tenom, di Beaufort, di Kota Kinabalu, semua ajar di sekolah menengah. Tetapi di Kota Kinabalu, selain dari mengajar di sekolah menengah, saya mengajar sebagai pensyarah di Kinabalu Commercial College di Wisma Sabah. Dan lepas itu saya ke Sandakan. Dan di Sandakan saya mengajar dulu. Saya teruskan menjadi pensyarah di Kinabalu Commercial College di Cawangan, Sandakan. Lepas itu saya membuka pusat tuition sendiri. Jadi agak banyak tahun juga saya berada di Sandakan. Lepas itu saya balik ke Semenanjung. Waktu saya balik ke Semenanjung, saya mengajar di Kluang, di Sekolah Menengah Chonghua, Sekolah Menengah Tinggi Chonghua. Dan lepas itu saya membuat keputusan untuk menumpukan fokus saya ke pengajaran saya di pusat tuition saya sendiri sampai hari ini. Jadi dari 2003 sampai sekarang lah saya mengendalikan pusat tuition saya. Saya terlibat dalam mengajar, kerja-kerja mengajar juga. Dan masa lapang saya suka membuat naik video-video untuk berkongsi pengetahuan kemahiran saya dengan kamu semua. Okey. Sekarang kita ke bab ke 148.
Eh, borrow me your pen. Eh, borrow me your pencil. Eh, borrow me some money. Eh, borrow me your file. Eh, borrow me this ruler. Eh. Tak salah. Tidak salah kita cakap, eh, borrow me your pen. Eh, itu tidak salah. Tapi yang lain salah. Yang lain salah. Eh, tidak salah. Untuk bercakap, tidak apa. Tapi memang kamu mesti ingat, pelajar-pelajar sekalian, atau kaki tangan awam atau kaki tangan swasta pun sama juga. Kalau dalam bidang perniagaan, kalau kita tulis surat rasmi, kita tidak, eh, borrow me this, eh, I do it. Okay, jangan. Yang salah, borrow me your pen, bukan eh. Eh itu setakat cakap, itu tidak apa. Jadi ada banyak orang yang tidak tahu membezakan borrow dan lend. Sebenarnya sangat senang. Borrow artinya pinjam daripada. Lend artinya pinjam kepada. Itu saja. Tidak susah. Jadi borrow pinjam daripada, borrow from. Pinjam kepada, lend to. Jadi kalau kamu cakap, eh, borrow me your pen, salah. Mengapa? Pen itu kepunyaan kamu, your pen. Jadi kamu mesti pinjam kepada saya. Betul? Tak boleh cakap borrow me your pen. Macam mana? Borrow to me your pen, okay. Tapi ini tidak, ini borrow me. Sebenarnya ini caranya. Eh, atau eh, lend me your pen. Pinjam kepada saya pen kamu. Pinjam kepada saya pen kamu. Lend me maksudnya lend to me. Pinjam kepada saya. Okay? Atau kamu cakap, eh, may I borrow your pen? Bolehkah saya pinjam daripada kamu pen? Can you lend me your pen? Atau bolehkah kamu pinjam kepada saya pen kamu? Jadi ini sebenarnya lend me your pen. Pinjam kepada saya. Sebab pen itu kepunyaan kamu. Okay? So, senang saja. Lend maksudnya pinjam kepada. Memberi. Borrow maksudnya pinjam daripada. Memberi. Okay, saya memberi, mengambil. Memberi, lend. Mengambil, borrow. Okay, memberi lend, mengambil borrow. Tengok sini. I will lend you some money. Betulkah tidak? Betul. Saya akan pinjam kepada kamu sedikit wang. Betul. Sebab lend you maksudnya lend to you, pinjam kepada kamu. I will borrow you some money. Salah. Borrow you tak boleh. Lend you, pinjam kepada kamu, bukan pinjam daripada kamu. Borrow from you boleh, tetapi borrow you tak boleh. I want to borrow some money from you. Saya mau pinjam sedikit duit daripada kamu. Ini sama erti. Sebab itu kamu mesti tak sama erti. I will borrow you some money maksudnya I will lend you some money baru betul. I will borrow some money from you maksudnya saya akan pinjam sedikit wang daripada kamu. I can lend the calculator to you. Lend to, tengok, lend to, pinjam kepada kamu. I can lend you the calculator, sama maksud. Saya boleh pinjam kepada kamu, seperti sana, lend you. I can borrow you the calculator, salah. Borrow you tidak, lend you, tapi borrow from you. Pinjam daripada kamu, boleh. Can you lend me your ruler? Betul. Bolehkah kamu pinjam kepada saya, pembaris kamu? Atau kalau kamu cakap, can you borrow me your ruler, itu memang salah. Sebab apa? Borrow me maksudnya pinjam daripada saya. Tetapi pembaris itu kepunyaan kamu. Okay? Jadi, kamu ingat begini ya. Pinjam kepada, lend to. Pinjam daripada, borrow from. Lend maksudnya memberi. Borrow maksudnya mengambil. Okay? Lend memberi, gunakan to. Borrow maksudnya mengambil daripada, from. Jadi untuk mengetahui sama ada kamu faham atau tidak, kamu boleh cuba, saya mencabar kamu 1 hingga 5 bahagian ini. Nombor 1 sahaja.
Nomor satu sahaja. Ada lima bahagian. Kamu pikirlah, sama ada borok atau lain. Kemudian kita sama-sama bincang jawaban. Jikalau jawaban kamu betul, maksudnya kamu faham. Oke? Okay? Ingat, memberi lain, mengambil borok. Tengok yang mana lebih sesuai. Oke, okay, saya beri kamu satu minit dari sekarang. Baiklah, kita bincang jawaban. Yang pertama, Sam has no money. Sam tidak ada duit, tidak ada uang. He says to Ron, dia jumpa dengan Ron dan dia cakap begitu. I want to 50 ringgit. Saya mau meminjam daripada atau kepada. Saya mau meminjam 50 ringgit. Kepada atau meminjam kepada atau meminjam daripada. Pasti daripada. Saya meminjam daripada kamu 50 ringgit. Saya tidak ada duit. Mengambil. Kalau mengambil, borrow. Ron cakap apa? Oh, tidak, dia sambung lagi. Can you, boleh kamu pinjam kepada saya? Pinjam kepada saya. Maksudnya beri saya. Beri lend, ambil borrow. Kamu beri saya duit 50 ringgit. Kamu beri saya, beri lend. Tapi saya mau ambil daripada kamu. Okay? So can I borrow 50 ringgit, ambil 50 ringgit. Kamu beri 50 ringgit. Yes, I can. Yes, I can you. Saya boleh kamu. Saya boleh pinjam kepada kamu. Tak boleh cakap saya boleh pinjam daripada kamu. Saya yang beri duit kepada kamu. Jadi, I can, saya boleh beri kamu 50 ringgit. Beri ialah lend. Ambil ialah borrow. Tapi ini saya beri kamu 50 ringgit, saya pinjam kepada kamu 50 ringgit. Bolehkah saya pinjam sedikit, lebih sedikit? Maksudnya, can I borrow? Maksudnya, bolehkah saya ambil sedikit lagi? Lebih daripada 50 ringgit. Saya ambil sedikit lagi, ambil borrow. Can I borrow a bit more? Bolehkah saya ambil sedikit? Lebih sedikit? Pinjam daripada kamu lebih sedikit. Sure. Saya akan pinjam kepada kamu. I will lend you. I will give you another 50 ringgit. Thank you. Saya akan beri. Beri ialah lend. Beri kamu, lend you. Okay? Ambil dari kamu, borrow from you. Sekarang number 2,
3, 4, dan 5. Kalau kamu sudah dapat ini betul, maka ini senang. Oke, boleh coba? Saya mencabar kamu, coba. Lepas itu kita bincangkan jawaban. Jadi ingat, beri, lend to, ambil, borrow from. Ina likes to novels from the library. Pertama kita tengok from. From ini, borrow from. Pinjam daripada. Sebab apa? Ina ke perpustakaan ambil buku. Bukan Ina ke perpustakaan beri buku kepada perpustakaan. Kalau kamu boleh bayangkan begitu, lebih senang. Okay? Banks money to us. Bank pinjam kepada kita. Yang pertama kita tengok to. Kalau to, lend. Dan maksud kalau kita buat analisa, kita pergi ke bank. Bank beri duit kepada kita. Memang kita mesti bayar balik. Tapi mereka beri kita duit. Beri lend. Kita pinjam daripada mereka. Kalau saya borrow daripada bank, saya ambil dari bank duit. I borrow from the bank. Tapi bank beri saya duit. Bank pinjam kepada saya duit. Jadi bank lend to me, lend money to me. Don't budin any money. Jangan pinjam kepada budin. Bukan jangan pinjam daripada budin. Tidak lagi. Biasanya kita cakap ayo jangan lagi. Biasanya jangan pinjam kepada dia. Mungkin orangnya tidak jujur, tidak ikhlas. Jujur. Okay? Kalau ada borrow, mesti ada from. Kalau tidak ada, tak payah. Arun likes to things from others. Kita boleh tengok from. From maksudnya, from kita gunakan borrow. Maksudnya Arun suka meminjam benda-benda daripada orang lain. Ambil dari orang. Ambil, borrow from. Beri, lend to. Okay? Kita ke perpustakaan, kita ambil buku balik, borrow from. Perpustakaan beri kita buku, lend to. Kita ambil buku balik. Kita ke bank. Kita ambil duit, borrow from the bank. Tapi bank beri kita duit, lend to. Jadi kamu ingatlah, memberi, lend to, mengambil, borrow from. Okay, boleh faham? Jadi jangan lain kali jangan cakap,
hey, borrow me your this, hey, borrow me that. No, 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 don't say that. Lend me, pinjam kepada saya. Okay? So, setakat ini sahaja, saya berharap kamu faham. Dan saya harap penerangan saya pun tidak mengelirukan kamu. So, kadang-kadang saya buat penerangan terlalu banyak, saya sendiri pun ada sedikit keliru. Tetapi akhirnya saya sudah modify sudah. Akhirnya saya sudah adjust dengan baik lah. Senang kita cakap kalau kita cakap pinjam kepada lend to. Pinjam daripada borrow from. Memberi lend to, mengambil borrow from. Ingat ini lagi senang. Okey, jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya satu like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa pada video-video yang akan datang, saya ucapkan selamat tinggal dan jangan lupa untuk WhatsApp saya jika kamu ingin membeli buku saya. Sekian, terima kasih.